mo na yung pasok. Ano? Ini mana tu? Kau ke sana? Besarnya. Eh, tu dia nak makan patu. Dia mana gigi ke deh? Tu ni patu. Mana gigi? Kalau sakit pun tak pegang, sepi dekat je. Eh. Dia round the ball je. Dia round the ball. Tak pegang dekat je, dekat. Yeah, they're not going to do that. I'm going to do that. Yeah, you're much. You're my. Adik tak nampak kan? Dia marah. Dia marah dia? Dia marah. Masa dia lah kebanyakan. Tapi tak ganti. Eh, orang mana? Aku. Recording. Say hi to the camera. Hi. I can't spot anymore. Yes, mother. Oh,
Alah, kita lepas ni jalan. Mother, say hi to the camera. Mother lah, Kimi. That's my mother. What a beautiful. It's beautiful. Whoa! I don't know. I'm going to go. Liberty of sea. Enough to die.